كيف؟ نعم. أدركني يا رسول الله. نعم. اللهم صل. نعم. على سيدنا محمد. نعم. كدي. نعم. ضاقت لي. نعم. حيلتي. نعم. أدركني. نعم. يا رسول الله. نعم. اللهم صل. نعم. على سيدنا محمد. نعم. كدي ضاقت نعم. لي. نعم. حيلتي. نعم. أدركني يا رسول الله. نعم. تكتب. أفهمنا. كتب. أكرد مني. أكرد جماعة فو. ألا. نعم. صلتي بكرك. نعم. Me, ah, kamu nak bana, nam, ngah serap bana, nam, ngah politik bana, wallahi, sefo itu ibu, koi, wah ala kira, nam, belum mage, nam, belum mage, belum mage, mage sesang nama kula, wallahi, wallahi ni kala, nam, hamid dah kah, wah ala kira ni ngah mahu takah di mutana ya alafi, nam, ni sesang kat ini akhir, nam, wallahi, nam, ni ni kah mahu kula bala noya, ajak tu, Hasan, kau cukup. Usman, nam takde. Besuna, nam. Asalangat bafanya itu sah. Jangan bawa keramuan tifaida dide. Walau pun tifaida dide cang. Ah, amat keramuan. Tifaida diu itu dolar. Ukufe, nam takde. Infega dire baski kana, nam sabaki kana, nam. Ira dulu kono, nam. Usah dulu kono wat be kerebi fitne bi. Abi. Ili ilaf kurusin, nam. إلهفهم نعم إلهجة الشفاع نعم والصوف نعم فليعبدوا نعم رب هذا البيت نعم الذي نعم أطعمهم نعم من جوع وآمنهم نعم من خوف نعم أتى شيور نعم يرو قدوني بغدوهم إبي جو على تجو ها أجكت والله على بي سبتنا أكو جمدي لامي وتسلا يا عثمان وفلا جكت عندي سبنا دفا ودي عمجونا أنا أتمو والله نقسم منيري نعم Negas semeniri. Bajai. Negas syekhul. Nam. Syekh Abdul Khadir Al-Jilani rahmahullah. Hadir tu. Alif negas semeniri admi. Nam. Hasbunallah. Nam. Wa ni'mal wakil. Hadir tu. Kawurbi. Nam. Syekh Manani. Nam. Alibi. Tu. Kini. Kau mau pelihara? Nam. Ni apa orang? Nam. Ibu alam noy. Che. Ngaruh dari Usman ngaruh minit cek boleh. Wallahi. Iti bercukup bana. Wallahi. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Nam. Fardas buruk kafe. Nam. Syaitan uslafla. Che. Kelas rabu dimu. Nam. Kelas sabah kono. Nam. Alam ki jadi. Nam. Ki bo ki jo. Che. Alfan. Allah kafir mukul. Amin amin amin. Allah kafir mukul madamu. Amin amin. Allah bukan Allah kita bapa punya. Amin amin. Anas semoga selamat. Wassalam takde. Usman. Amin takde. Shoot Arab doni. Dokira. Amin sikap di shoot nata. Nam. Kau berkeluar betul. Anda ada jatuh. Eh? Adon gue. Angkat doni. Adon gue. Ayah. Angkat doni je. Nam. Soalnya angkat bau ta. Je. Angkat sa atau istiqabah kono. Nam.